Mama makat po, paisas nixen apa dong ha? Nibet tadi viral dong dong, kujat amat tadi bian par song ya mo. Oke. Singa bolero na? Bolero? Oke bolero na. Bolero cha ba lucky drone na sih bejo. Acha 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 lucky drone na. Bolero raja bola lucky drone na nang bune. Oh, ngai yin ba skuti hor agen. Skuti wa acha acha. Tiap cina suku dia main nak mandi bang ade. Oh, gemukan cokari. Arya gemukan cokari. Rama tol gemuk. Soban nak play deh kari sama sama. Satik jam play deh. Ya, hai. Man, pasal berempat okey buat apa? Hai. Yang khas price ni bunga. Man, pasal berempat okey nak kerjain apa? First price atau second price mu ya? Atau third price ya? Ayo, duck fling aja. Oh no. Oh, tunggu tunggu ni ah. Oh, cina nama khas mana? Boleh cuba tamat dong kalau mungkin kau betul cina mana? Okey kan? Hai. Mandi mana saya tak saya cepat le. Ya, kau dalam sahaja. Aduh, dong kamu. Ya, ya cuma di bank bat kepa. Ya, kau. Cina dong ah. Aduh, cina dong kamu. Oh. Ayah, sobanan batang pelabuhan mantian. Oh eh. Bolero, bolero, bolero. Hajar tham cabu bolero. Aro alto keten. Lelang nak mandi apa? Pasal ni kau tinjau mana ba? Ya nak cakap apa dengan saya, mandian. Mandian, cik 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 nak cik boleh kau tak pelik ada. Thank you.
Cek cak nak cik Google ikan kerana pandal ni mandi sama mandi. PS6 Bolero. Wah, pars. Oh, tahu dia cium ia pars. Tahu dia nu pars cium ia deh. So Bolero malik mana orang? Cing sepangan ke Bolero malik? Oh, kepan kepan. Nasi dalang mana orang ya? Nibat tahu dia final longkut jangan mo. 我到底拍那龙虎山能吗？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 我到底
Sini. Ya bili. Angkat dulu. Wei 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 wei. Orang ni. Ha. Baita ki baita ki jong mana? Patra tini name? De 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 de. Purse. Purse. Oh, itu ada pinter sungai ya. Jadi ini betapa banyak macam masa, masih yang mu. Sijen itu. Harus betam tengde. Bosan tapi lihat nasibnya. AS 35C5700 AS EP4835 AS 9222. Ya, bolero gari?
ya bolero gari alto kiten areba alto kiten bolero gari alto kiten are alto kiten ara beta gaba ya ba alto kiten ya alto kiten na kimbang na thangkha lak saunare ang nokya thangkha lak sa are ya hada sopunga haja khulachi ma ise jokai haja khulur khande consolation system yen ge consolation consolation price aro consolation price ya hai hai yana pati bang bak gba chuwa dal gba chui ino khai hai Pakta man saman di bangga chani ini dal de. Chani chani niu bangga de sakti ni saman naya di. Sakit ham gak kian. Mi cung mi asam mung san dukuna. Oh, ija nang butung ayro. Ira ane nang kian. Haja sakit ham rcha bungani bolero. Sawan man ayek nok. Hmm? Apa toko apa? Lucky draw dong kayaknya Ya kayak lucky draw. Cek cak nak sih Google kakak tak bukan niat bu. Nak si. Hah? Oh eh. Nak cik boleh ke parang ni nak hai. Ayo, ya gemuk. Sakat hamsan kari mat nang betong agen mandi dah awek pula. Eh, lorim sil. Fred ki baka boleh orang ni ar boleh orang ni ni dok sengah. First second saksanan ma? Saksaman dian ma ningan awe. First second ko? Owe. Polero aro alpo ketin gomo? Owe. Kita cedari aina ha? Aina jok. Owe, anchin di peo peja.